Yuji, nari yang aku nan, main apa? Tak gerut, gerut je. Apa Yuji? Mana tengah seru, wow, mana kalau pun dekat? Kalau pun itu, aku suka. Jadi itu ber. Biar pasal mau I got supplies. Terima kasih naik kok. Arah hadiah aku. Enggak aku mau kasih harap rigid mati dah. Mau tunggu kasih sniper tuh boy. Kemudian barbar. Kamu bisa play kok aku kawan. Oh, kalau ayo Edgar M. Makanya aku ayo Edgar M. Seperti aku arah nelak, ayo uji. Arah mungkin pokoknya sebelah panda. Ay, toko mali ito. Sumusun! Parang gumungso eh. Lepay! Lepay! Ito. Ba? Eh, di! Tulong nga. Dua ka lang nakatay ito. Harus kuplakannya di makanan. Harus. Duh. Ampunan dah. Dah. Harus ini benar. Dan udah lah tuh lah. Dua mesti nak petai ke begitu. Oh, apa belum nak? Mubo kita makan apa kayak dia bu harus naik pedal. Gas ke piala dia, pampat ke? Panah, panah, panah. Mak aku dah harus naik pun. Kau buat? Kau. Dah, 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 dah. Dari bos rumah mana pan? Kusa, kusa, kusa. Tolong, tolong. Wah. Apa nak aku sah? Pada kan dia. Aku tu bayar rumah dia aku di musuh di serum nimbak. Mari kereta. Oh, dah tahu musuh. Kena lock, kena lock. Kena nata tarian dalai. Oh.
Madit. Madi mayatara de. Para sniper. Open mati kya? Oke, mantap. Harap bom. Keras. Mete. Oh, main betul lah. Oh, nak sempat hilang air sawat. Oh, nak bom. Bom.
Pero ahí lo tiarlo. Pertarungan sengit. Patah turun, ayo pindah pernah ya. Buang muka dia lah. Oh, lah. Yee! Yee! Yee!